Dalam pada itu, Masjid Seliaan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim akan melaksanakan solat jenazah ghaib untuk Ismail Haniyeh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mukhtar memaklumkan ia melibatkan Masjid Negara, Masjid Putra dan Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin di Putrajaya. Selain itu, masjid dan surau bawah pentadbiran Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan juga diminta untuk mengadakan solat jenazah ghaib. Thank you.